Rekod, tengah rekod. Ah, ni boleh rekod. Oh, big. The spinner is screaming, man. Ambil net. Boiling bang, boiling sana. Tu nampak tu ikut kocak tu. Ah, kas deh. Ah tu. Yap. Ah. Tak sampai pun. Oh, this is big one, man. Big giant. Wow, dah ada. Wah. Tom. Mati. Kas kat luar, ikan kat luar. Pakai pintil lah. Pintil. Oh, pintil kecil. Dia dah nak gelap ni. Dah nak gelap pun. One minute. On top water. Top water. 1 minute. Big 40. Queenie on top water. Evergreen Showerblow Shorty Chrome Color. Chrome Color. Screaming really. Come on guys. Casting. Gagap. Satu orang ambil video. Satu orang ambil video kan nak? Dia pegang video, apa gagap? Gagap. Besar ni. Tutup lah. Sorry lah, tertutup lah. Where is the queenie, man? How's the fight, Abang Kanda? Fantastic. Time to get another bogey, yeah? Yeah, man. Screaming, man. Okinawa. Stop hook ni. Sorry? Stop hook. Oh, alamak, terbuka satu. Shit, man. Terbuka. Feel. Ah, tu lah. Kat luar. Giant fat mama, man. Depan tu. Ha. Oh, bagi. Oh, big man, big one. Big jumper. Kau at least 10 kilo. Break the record. Satu giri power. Pegerot.
Oh, nak mati buka lagi lah. Saya tepung satu kali. Is apa orang dah pulau? Cik dah keluar, cik dah keluar. Okey, dah keluar. Okey, dah keluar balik. Yang pergi bawah bot. Api wis. Dia pusing-pusing. Okey, tu dah nampak color. Color. Oh, tak kena balik. Oh. Oh. How is it, mate? Topwater Lure. Showerblow. Fishing. Super. Super big. Super big.